you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. Kembali lagi bersama saya Haziq di channel TSW Haziq. Okay guys, kali ini kita akan membuat Super Unboxing. Iaitu pertama kita ada Springer Queen, Bloody Logidas, Emperor Fornius dan Chozetsu Valkyrie. Okay guys, kita mula-mula kita akan unboxing Springer Requiem. Okay. Tapi still jenama fit ya guys. Okay. Mula-mula kita akan dapat Springer Requiem dan sub launcher yang fit punya. Okay, jom kita tengok Springer Requiem. Okay, stiker kita letak P. Okay, ni layer dia. Layer dia okay lah juga. Cat dia pun okay. Lebih kurang macam yang original punya. Tapi bawah dia ni putih, transparan. Dan ini dia kodis kosong. Dan driver, wow, driver Zeta ya. Boleh tukar-tukar mod. Biarlah tak ori. Tapi boleh tukar mod. Okay, kita sambung. Okay, kita test launch. Guna launcher, slot launcher yang tak ori ni. Go shoot. Okay, boleh, boleh tahan. Okay, Springer Requiem. Kita kat sini dulu. Okay, seterusnya kita akan membuka set Emperor Fornius. Okay, dalam dia kita ada launcher starter yang kecil. Okay, jom kita tengok Emperor Fornius. Okay. Okay, disk kosong ya. Memang Emperor Fornius pun disk kosong macam Springer Requiem. Okay, dan driver dia, driver apa? Yard. Okay, memang yard. Okay, dan flame pula dah. Layer dia Emperor Fornius jerung eh, jerung. Okay, jom kita pasang. Driver yard. Wow. Kita akan test launch pakai set launcher Springer Requiem. Tengok apa hasilnya. Go shoot. Tersangkut. Oh, memang tersangkut ya guys. Sebenarnya memangnya kalau fake dia tersangkut sikit. Tak apa, adik saya betulkan. Kita sementara itu kita akan pergi ke seterusnya, iaitu first Bloody Loginess. Ataupun yang nama dalam cerita dia Brutal Loginess eh. Kita ada Louis di atas ini. Okay, skill dapat launcher starter yang left punya warna putih. Okay, kita straight to the point. Emperor Fornius. Emperor Fornius Bloody Loginess ataupun Brutal Loginess eh. Okay, ni kordis 13. Ni driver joke. Okay guys, driver joke ni lebih kurang macam driver apa tu, spiral yang Loginess mula-mula, iaitu lost Loginess. Okay, layer dia, wow, cantik lah, purple macam tu. Wah, dia pun purple. Okay, jom kita pasang. Oh, susah. Okay, wow. Okay, kita tunggu adik saya tolong pasang. Okay, jom kita test launch. Oh,
memang tersekat eh guys. Kalau oh, tu dia brutal lagi nas ataupun body lagi nas. Performnya masih lagi tak boleh guys. Cantik lah. Dia pusing. Wow. Okay, bloody lagi nas. Dan yang terakhir. Shit. Jozetsu Valkyrie. Okay. Dalam dia kita ada tempat launcher. Launcher dia. Launcher dia dan record. Okay. And sis big. Okay, ni kita. Oh, okay. Terima kasih. Di sini kita akan dapat Zenith. Tapi Zenith ni tak ada getah dekat tepi. Tak apalah, biasalah, tak ori. Dan pas itu, wow, layer dia. Tapi kalau tak ori sekali tak ada burst blocker lah. Ya, yeah, tak ada burst blocker rupan tu. Tak apa. Asal boleh main. Oh. Sorry guys. Jatuh. Sorry guys. Jatuh. Okay, tunggu kejap. Okay. Okay. Ni Jozetsu Valkyrie tadi. Dan ni driver evolution. Dia getah bawah ni. Tapi tak tahulah ni getah ke plastik sebab tak ori kan. Okay, kita letak tepi dulu. Okay, jom kita sambung. Jozetsu Valkyrie. Okay. Wow, amazing. Ni launcher dia. Light launcher yang tak ori. Jom kita test launch Jozetsu Valkyrie. Go shoot. Wow, amazing guys. Okay. Dan wow, wing dia memang senang nak terbuka. Memang senang nak terbuka wing dia. Okay guys, inilah yang kita, yang saya unboxing, iaitu super unboxing, iaitu kita akan dapat Springer Requiem, Emperor Fornius, Bloody Loginus, dan juga Jozetsu Valkyrie. Okay guys, saya rasa segini saja video kita kali ini. Jangan lupa share, subscribe, komen dan like. Selamat tinggal. Tapi jangan lupa buat first. Makasih.